oleh kerajaan ini adalah menyediakan jalan keluar alternatif kepada nelayan supaya tidak lagi bergantung pada orang tengah. Tapi kita tidak boleh memaksa dan memastikan orang tengah ini terus terhapus sebab akhirnya nelayan yang membuat keputusan. Tetapi kita telah menyediakan 10 alternatif inisiatif tadi supaya mereka keluar daripada orang tengah tersebut. Tapi kalau ada mereka masih lagi rela untuk bersama orang tengah, maka mereka akan terus berada dengan orang tengah. Baik saudara, itu antara sedutan dalam sesi uh, sidang media Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob uh, ketika uh, inisiatif jihad memerangi orang tengah dalam subsektor uh, perikanan yang telah pun dilaksanakan pada Februari 2014 iaitu tahun lalu. Baik, apa pun assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Terima kasih saudara kerana terus bersama bersama dialog pada malam ini. Dan pastinya diam tak diam setahun telah pun berlalu di mana Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani telah pun melancarkan jihad memerangi orang tengah yang tertakluk dalam segala segi dan juga bidang jelas ya uh, di mana datuk sri juga telah pun hadir pada 2013 untuk bicarakan tentang uh, jihad memerangi orang tengah ini dan apa yang pasti juga ketegasan yang ditunjukkan oleh Yang Berhormat Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dapat dilihat ketika uh, melancarkan kempen memerangi uh, ataupun jihad memerangi orang tengah ini kerana ia merupakan masalah yang sudah berakar umbi uh, dalam sektor pertanian negara itu yang pertama dan apa yang pasti juga pengisytiharan ini dibuat membanangkan uh, mainan licik orang tengah di mana golongan petani ditindas dan terpaksa hidup di bawah paras kemiskinan. Lantaran itu, inisiatif Jihad Memerangi Orang Tengah dalam subsektor padi dan beras menjadi tekad awal yang berhormat menteri dan telah pun dilancarkan pada Januari 2013 dengan harapan membolehkan pesawah di seluruh negara menikmati pendapatan lebih tinggi serta mengelakkan mereka terus menjadi mangsa penindasan orang tengah yang tamak haloba. Dan kemudian jihad ini diperluaskan ke subsektor lain iaitu perikanan yang di mana sudutannya telah dapat kita saksikan sebentar tadi dan diikuti dengan subsektor sayur, sayuran dan juga buah-buahan. Jadi setahun berlalu dan kini dengan kemelut semasa secara kebetulan memang telah pun dijadualkan yang berhormat Datuk Sri tampil dalam rancangan dialog pada malam ini. Jadi terima kasih Datuk Sri kerana bersama dengan dialog. Jadi bagi saya tepat masanya dan ketikanya dengan isu yang berlaku pada ketika ini ya. Apapun, uh, pada malam ini saya lihat tadi Datuk sedikit longlai je datang kenapa penat dengan kerja stres dengan isu semasa ataupun uh, inilah hakikat yang boleh uh, diterima buat masa ini betul dari segi penat tu memang cukup kadang-kadang memang kita penat cuma dari segi isu yang uh, dihadapi sekarang ni memang ya. kita lihat ...memerlukan sesuatu yang uh, drastik untuk kita lakukan. Ya? Ya. Dan uh, di Kementerian Pertanian... ...walaupun kita tidak terlibat uh -huh. secara langsung... Uh -huh. ...dari segi kawalan harga. Ya. Kerana kawalan harga di bawah uh, Kementerian Rakan saya... Uh -huh. ...Hasan Malik, Datuk Sri Hasan Malik. Tetapi di uh, Kementerian Pertanian... ...apa yang kita lakukan juga boleh membantu... ...untuk mengurangkan harga. Ya. Misalnya, jihad memerangi orang tengah. Uh -huh. ya? Ada dua uh, kesan ataupun uh, impact ataupun kesan daripada jihad mengelalui orang tengah ini yang pertamanya adalah dari segi tumpuan uh -huh. untuk meningkatkan pendapatan nelayan, petani dan penternak itu yeah. satu perkara yang uh, menjadi fokus utama uh -huh. apabila saya masuk ke ini itu yang mula-mula saya istiharkan yeah. jihad memerangi orang tengah uh -huh. sebab saya lihat kerajaan berbelanja berbilion-bilion ringgit setahun untuk meningkatkan pendapatan petani nelayan dan penternak. Tetapi sehingga hari ini kita masih lihat bahawa pendapatan mereka masih tidak berubah kerana adanya orang tengah yang mengaut keuntungan daripada mm -hmm. mereka. Ha? Jadi sebab itulah saya lihat apa yang patut dilakukan oleh kementerian bukan setakat bantu untuk tingkatkan pengeluaran mm -hmm. tetapi bantu mereka untuk lari daripada pindasan orang tengah. Okay. Jadi uh, fokusnya pertama adalah peningkatan pendapatan nelayan. Mm -hmm sawah pesawah ya daripada 6 bilion peruntukan Kementerian Pertanian uh -huh. 2.2 bilion pergi ke pesawah tetapi pesawah masih tinggal dalam keadaan kemiskinan dan sebagainya ya. sesuatu mesti tidak kena uh -huh. bukan salah kerajaan tidak ada bantuan uh -huh. tetapi kerana sistem itu sendiri uh -huh. jadi sebab itu fokusnya kepada orang tengah uh -huh. dan yang kedua ini ada kaitan dengan pada harga nilah uh -huh. yang keduanya kesan daripada peranan orang tengah selaku perantara di antara pengguna dengan pengeluar tadi orang tengah mengaut keuntungan ya. dan akhirnya yang rugi adalah pengguna. Jadi kalau kita nampak akhirnya dua rugi. Pengeluar sama ada pesawah, penternak, nelayan dan sebagainya rugi kerana tidak mendapat pendapatan yang tinggi dan pengguna juga rugi kerana terpaksa membayar harga yang tinggi uh -huh. kerana ianya ...dikawal oleh orang tengah. Okay. Baik, Dato'. Uh, saya melihat Dato' sememangnya cukup berpengalaman. ya, Kefahamannya cukup tinggi. Ketokohan, kebolehan dan keberanian... ...dapat kita lihat pada hari ini. Dan sejak berdiri kerusi ketika di KPDNKK dulu... ...dan selepas itu uh, me, uh, ditukar portfolio kepada MOA... Uh, ...kita juga melihat sebenarnya uh, satu senario dan datuk pastinya memahami gelodak hmm. di dalam senario sekarang ini apa sebenarnya yang menyebabkan datuk terus lantang memerangi orang tengah sedangkan uh, jihad memerangi orang tengah tidak bermula pada tahun lalu hmm. ya dan kini dah masuk ke satu tahun baru masuk bulan kedua dan sekarang baru datuk benar-benar lantang uh, sebenarnya uh, apa yang berlaku pada hari ini kelantangan itu uh, ...bukan semata-mata melibatkan orang tengah. Okay. Walaupun betul sebab uh -huh. saya... ...yang terbaru misalnya saya kata pengguna... ...mesti menggunakan kuasa mereka untuk memboikot dan sebagainya. Uh -huh. Kerana kalau kita lihat seperti saya sebut tadi... ...di segi pemborongan uh -huh. ini merupakan orang tengah. Di segi pemborongan misalnya. Ianya boleh menyebabkan... Me Menentukan harga yang akan dijualkan oleh uh, peruncit yeah. ataupun peniaga-peniaga dan dari segi peniaga pun mereka juga boleh menaikkan harga. Mm -hmm. Jadi dua-dua ini memainkan peranan mm -hmm. dan biasanya sewaktu saya di Kementerian Lama dulu setiap apa pendem gulungan ini akan menyalahkan di antara satu sama lain. Mm -hmm. Misalnya pemborong kata dia dah jual harga rendah tetapi ...peruncit yang menaikkan harga. Dan kepada peruncit pula... ...mereka katakan bahawa... ...mereka sudah pun jual harga yang rendah. Mereka terpaksa menaikkan harga... ...kerana pemborong yang menaikkan harga. Jadi sebab itu saya katakan bahawa... ...di dalam statement saya... ...di dalam... ...bukan statement saya di dalam suara khabar, ...bukan dalam media perdana atau mana-mana... ...di dalam waktu saya... Uh, ...berinteraksi dengan rakan Facebook... Eh. Uh -huh. ...jadi ramai yang menyalahkan kerajaan... ...mengatakan kenapa harga minyak sudah turun harga barangan tidak turun ya yeah. dulu sewaktu harga minyak naik itulah yang menjadi alasannya iaitu mereka naikkan harga kerana nah, harga minyak naik mm -hmm. mereka kata cost transportation lah kos pengeluaran macam-macam -hmm. sudah naik mm -hmm. jadi mereka terus naikkan harga mm -hmm. tetapi sekarang tiga kali yeah. minyak telah pun turun mm -hmm. tapi kenapa mereka masih tidak turunkan harga jadi sebab itulah saya ...berpandangan bahawa kalau kita nak uh, nak turunkan harga barang ni, jangan kita harapkan kepada kajian semata-mata. Pengguna mesti memainkan peranan. Uh -huh. Jadi pengguna mesti menggunakan kuasa mereka untuk mengenakan tekanan bukan saja kepada peniaga uh -huh. peruncit, tetapi juga kepada pemborong dan sebagainya. Okay, jihad. Saya melihat perkara ini suatu yang besar. Sesuatu yang serius dan jelas sekali ya uh, selepas Datuk mengangkat sumpah jawatan... untuk menduduki portfolio MO ini, uh, Datuk terus menyatakan tentang jihad memerangi orang tengah dan berulang kali juga malah di platform dialog ini jugalah uh, Datuk menyatakan saya masih ingat lagi ya, ya karena Datuk menyatakan uh, pada peringkat awal jihad ini tidak ditujukan kepada kaum mana mana kaum bangsa dan agama saya masih ingat itu tapi kenapa ketika sekarang ini ada pihak-pihak nyatakan datuk menunjukkan memerangi orang tengah ini kepada kaum-kaum tertentu. Sebenarnya saya pernah mengeluarkan kenyataan bahawa orang tengah ini tidak mempunyai warna kulit. Ya. Ya, tidak punya. Dia boleh jadi Melayu, dia boleh jadi Cina, India atau sesiapa saja. Tetapi apa yang dilakukan itu yang menjadikan dia orang tengah penindasan yang dilakukan terhadap nelayan itu menjadikan dia orang tengah. Mungkin tauke dia Melayu. Dan kalau dia menjalankan apa ni tindakan dia boleh dianggap sebagai menindas nelayan dan sebagainya. Walaupun Melayu masih juga orang tengah. Jadi saya katakan bahawa orang tengah ini adalah dari segi perbuatan dia, tindakan dia. Itu yang menjadikan dia orang tengah, bukan Melayu, Cina atau India dan mereka tidak mempunyai bangsa saja. Siapa saja. Ya. Okay. Yeah? Mm -hmm. ya. Jadi kini dah pun setahun dua bulan sebaik saja Datuk melancarkan jihad memerangi orang tengah dan saya menantikan juga di mana agaknya uh, laporan yang dinyatakan sebelum ni diwawarkan sebelum ni akan diumumkan pada Disember ya. dan kini dah memasuki Februari ya. Sri. Um, saya kita sebenarnya menunggu kepada keputusan uh, permukiman ataupun retreat kementerian. ...kerana waktu retreat itulah a uh, setiap laporan daripada jabatan-jabatan dan sebagainya akan di dibentangkan. Uh -huh. Dan uh, laporan tentang orang tengah juga dibentangkan. Okay. Walaupun saya tidak berapa a uh, selesa dengan laporan tersebut kerana uh -huh. uh, banyak perkara, perkara tumpuan yang tidak di di, di, di dimasukkan. Uh -huh. Tetapi secara keseluruhan secara rambangnya boleh saya sebutkan, ha, misalnya dari segi kejayaannya, okay. kejayaannya tidaklah uh, seperti yang kita harapkan lagi. Uh -huh. ya? Saya pun memang menjangka. misalnya dari segi uh, uh, dari segi uh, padi, okay. padi biasanya terdapat 107,900 penanam padi uh -huh. dan kita mensasarkan untuk 2014. Kepada 40 ribu penanam padi, uh -huh. tetapi uh, tidak mencapai keseluruhannya. Ya? Tidak mencapai uh -huh. keseluruhannya lagi. Uh, Walau mana pun uh, yang membanggakan saya dari segi pendapatan, mana-mana okay. yang terlibat dengan kita, dengan jihad membanggakan orang tengah ini, uh -huh. iaitu yang menjual secara terus kepada pertubuhan peladang kawasan dan tidak kepada orang tengah, meningkat. pendapatannya meningkat. Bisa okay. saja. Meningkat kepada 8.8%. Mm -hmm. Begitu juga dengan ikan. Okay. Di zon A. Saya lebih fokus kepada zon A. Sebab zon A ini adalah nelayan miskin. Nelayan tradisional yang rata-ratanya agak, agak. Memang dalam keadaan yang miskin. Mm -hmm. Terdapat 33,654 nelayan miskin. Dan kita mensasarkan seramai 4,735. Dan uh, yang terlibat dalam program ini adalah sebanyak 3862 masih lagi benda uh -huh. apa puncanya kalau ia gagal okay. mencapai kejayaan nanti saya akan okey tetapi pendapatan meningkat daripada 10 hingga 20% uh -huh. jadi masalah yang besar saya pernah sebutkan dulu bahawa dalam waktu ditunjukkan uh -huh. apa nama apa nama press waktu saya buat press statement dulu iaitu dari segi kesedaran di kalangan nelayan itu sendiri. Ya. Uh, kita seperti saya sebut, kita tidak boleh paksa. Walaupun kita kata mereka perlu jual ikan kepada persatuan nelayan. Dan persatuan nelayan diberi jaminan, memberi jaminan bahawa mereka akan beli dengan harga yang sama dengan yang dibeli oleh orang tengah ataupun lebih tinggi daripada orang tengah. Ya. Mungkin lebih tinggi. Saya percaya lebih tinggi kerana sebab itu pendapatan meningkat mungkin 10 atau 15% lebih tinggi. Tetapi Betis saya kata itu adalah uh, daripada datang daripada diri mereka sendiri, sama ada nak jual kepada orang tengah ataupun sahaja nelayan. Setengah tu mungkin dah berpuluh-puluh tahun bersama uh -huh. dengan Secara orang tradisi, tengah. Secara tradisinya, uh -huh. berpuluh-puluh tahun. Dan saya beri contoh, saya dapat tahu yang kita dapat tahu yang ramai di kalangan nelayan ini yang berhutang kepada orang tengah. Uh -huh. Kalau itu memang kita tahu. Uh -huh. Mereka tidak boleh lepaskan diri daripada orang tengah. Uh -huh. Kalau berhutang bermakna segala tangkapan mesti diserahkan kepada orang tengah. Dan orang tengah akan bayar mengikut apa yang mereka rasa perlu bayar. Uh -huh. Contoh. Ataupun bot mereka adalah diberi oleh orang tengah. Bot fiber mereka mesti diberi oleh orang uh -huh. tengah. Jadi mereka uh, perjanjiannya setiap tangkapan hantar kepada orang tengah. Uh -huh. Itu perjanjian. Dan kita sediakan sebanyak 40 juta yeah. ringgit supaya uh -huh. kita boleh ...ambil balik hutang-hutang tersebut daripada uh -huh. orang tengah. Jadi berapa ramai yang memohon? Malangnya... ...daripada 40 juta itu... ...hanya 150 ribu... ...yang... ...sudah digunakan untuk... ...selamatkan mereka daripada orang tengah. Uh -huh. Dan... Uh, ...dari segi lainnya... ...untuk kita beli bot... ...menggantikan bot orang tengah tadi... Uh, ...dan segala peralatan... setakat ini lebih kurang 4.2 juta. Uh -huh. Bermakna... Lebih kurang 10% atau 2 13% saja. Uh -huh. Dari segi peruntukan yang kita sediakan. Uh -huh. Tapi ini mungkin Jadi, mungkin disebabkan uh, tindakan yeah. atau cara kementerian. Mungkin, pementian. mungkin. Yang utamanya dari segi kesedaran yang saya sebut tadi. Kesedaran uh -huh. itu perlu sebab itu tahun ini kita juga akan tunggu akan tumpukan kepada tu, untuk educate mereka okay. untuk mendidik untuk mereka. mendidik mereka supaya lebih ada kesedaran. Uh -huh. Yang keduanya mungkin uh, seperti yang dikatakan oleh saudara tadi. Mungkin cara. Uh -huh. mungkin cara. mungkin cara. Uh, mungkin walaupun kita dah beri majlis penerangan dan sebagainya, Tekun saya tahu turun ke kawasan nelayan, majlis penerangan dan sebagainya. Tetapi mungkin itu tidak cukup. Saya telah beritahu Tekun itu tidak cukup. Kerana kalau nak harapkan nelayan tersebut datang kepada Tekun tak boleh. Uh -huh. Bagi saya pada tahun ini kita akan tekun akan pergi kepada nelayan. Okay. Bukan akan turun mereka padang akan still. turun padang. Kita dah ada senarai nama, kita mm. cari, dah bang. Saya cam nelayan balik pukul dah pukul berapa. Mm -hmm. Jadi untuk mereka pergi ke pejabat tekun, saya rasa ada agak impossible lah. Agak. Mm -hmm. Jadi Uh, bos besar tekun pun ada pada malam ini jadi akan terus nah. mengambil tindakannya dan apa pun uh, sebenarnya Datuk Sui uh, kenyataan Datuk Sui dalam tempoh 2 3 hari ini kedengarannya tegas dan pastinya arahan kepada satu tindakan tegas boikot ya jadi bagaimana lagi usaha itu akan dijalankan saya perlukan jawapan Datuk Sri selepas kita kembali berehat jadi saudara jangan ke mana teruskan bersama dialog Selamat kembali dalam Rancangan Dialog bersama saya Syuhaimi dan masih lagi bersama saya yang berhormat Dato' Sui Ismail Sabri Yaakob dan pastinya uh, kita dah bincangkan mengenai perkenalan awal tentang uh, jihad perangi orang tengah ini dan Dato' telah pun berkongsi sedikit sebanyak kejayaan namun bagi saya Dato' Sui, kejayaan sebenarnya milik MOA kerana ada ketikanya saya melihat terdapat unsur sabotaj yang hendak menggagalkan kempen perangi orang tengah ini Saya setuju Hmm uh -huh eh uh, sebenarnya fasanya banyak ya yeah. kalau kita nak katakan tentang perangi orang tengah ini. ini merupakan fasa pertama uh -huh. misalnya eh uh, pesawah menjual kepada pertubuhan peladang ya yeah. itu hanya satu uh, daripada beberapa perkara lagi yang yang patut kita buat uh -huh. sebenarnya untuk kejayaan sepenuhnya jihad memerangi orang tengah ini, kita mesti menguasai keseluruhan rantaian nilai uh -huh sekarang ni pesawah jual kepada kepada uh, apa nama pertubuhan peladang pertubuhan peladang hantar ke kilang soalnya kilang kilang siapa nak hantar ke kilang dengan lori siapa dan sebelum padi dikeluarkan membajak sawah siapa punya jentera apabila padi sudah siap untuk dituai harvester ataupun uh, apa nama penuai padi siapa punya jadi kalau ini tidak dapat diselesaikan, jihad orang tengah tidak akan berjaya juga. Ya. Jadi fasa yang seterusnya adalah untuk menguasai rantaian-rantaian nilai tadi. Uh -huh. Supaya pertubuhan peladang yang dipertanggungjawabkan untuk menguasai jentera uh -huh. pembajak misalnya. Menguasai jentera penuai. Selepas itu bila padi sudah diambil, hantar ke kilang juga daripada pertubuhan peladang. Dan kilang juga mesti ...dipunyai oleh keban peladang. Jadi kalau ini dapat diselesaikan barulah orang jihad memerangi orang tengah itu berjaya. Uh -huh. Seperti juga dengan nelayan. Tangkap ikan, ikan saja kita punya. Tetapi akhirnya air batu orang lain punya. Uh -huh. Semua semua orang lain punya. Jadi akhirnya kita tidak dapat uh, apa ni pendapatan yang sebenar kerana masih lagi dikuasai orang lain. Uh -huh. Jadi jihad sebenarnya masih lagi banyak yang perlu dilakukan atau dilaksanakan. Jadi dari segi SOP, jihad perangi orang tengah ni, bagaimana MOA lakukan? So sekarang ni seperti saya katakan bahawa kita sebenarnya dari segi apa yang kita lakukan sekarang ni adalah peringkat awal. Peringkat awal ni adalah kita hanya tumpukan kepada kesedaran. Mula-mula sekali adalah untuk tingkatkan kesedaran juga. Uh Kalau tidak ada kesedaran, mereka tak akan jual pun kepada pertubuhan peladang dan sebagainya. Jadi, peringkat awal dari segi pertubuhan peladang. Yang keduanya dari segi menguasai rantahan. Okay. Tapi untuk ke arah itu kita akan tentukan siapa yang bertanggungjawab, apa yang patut dilakukan dan sebagainya. Penternak, petani, nelayan belum sedar uh, secara keseluruhannya dan yang sedar sekarang ni adalah orang tengah kerana Datuk Seri telah pun melancarkan okay. Uh, jihat yes. memerangi mereka. Lantaran itu saya mereka tak... memberikan membuat sabotaj. Sabotaj. Okey, saya tak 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 jawab tadi. Mm -hmm. Sabotaj berlaku misalnya dari segi uh, sawah, apa uh, pesawah. Apabila menjual kepada kilang, contoh. Ada kilang yang tidak mau ambil. Mm -hmm. Ini merupakan satu sabotaj. Mereka tidak mau beli padi untuk dikilangkan di kilang mereka sehingga kan terpaksa kita saya mengarahkan Bernas uh -huh. untuk mengambil padi-padi daripada Kedah contoh yeah. untuk dikilangkan di negeri-negeri lain uh -huh. kerana kilang Bernas pun tidak mencukupi di Kedah. Pertubuhan uh -huh. peladang kilang pertubuhan peladang pun tidak mencukupi di Kedah contoh. Dan kilang-kilang swasta ini yang dipunyai oleh pihak swasta yang saya saya percaya sabotaj kita mereka tidak mahu menghilangkan padi-padi tersebut. Jadi terpaksa kita ...bawa ke tempat lain. Mm -hmm. itu, sebab itu saya katakan tadi bahawa... ...kita mesti menguasai seluruh rantaian. Mm -hmm. Kalau tidak, mereka akan sambut kita. Dan di sini saya melihat keperluannya pihak kementerian... ...untuk terus memperkasakan agensi-agensi di bawah. LKIN, yes. Nikmat, yeah. Ya perlu memainkan peranan... ...dalam mengawal harga ikan di pasaran. Yeah. Saya setuju. Uh, sebab itulah kita amat berterima kasih... ...kepada yang amat berhormat Perdana Menteri... Mm -hmm. ...di dalam bajet baru-baru ini. Telah meluluskan kepada NAFAS sebanyak 100 juta ringgit okay. dan nafas juga dapat mendapat uh, mengumpulkan kewangan sebanyak 100 juta ringgit bermana uh -huh. 200 juta ringgit yang fokus kita pada tahun ini adalah untuk menguasai jentera uh -huh. dan kita pun akan adakan usaha sama dengan Bernas uh -huh. untuk sama-sama pastikan supaya jentera-jentera ini dapat dikuasai sepenuhnya oleh kita. Mm -hmm. ya. Tapi Dato Sri, saya masih tak faham kenapa agaknya ya dengan 40 juta telah diperuntukkan kepada tabung ekonomi kumpulan usahawan niaga nasional tekun ya bagi menyelesaikan hutang nelayan kepada orang tengah termasuk pinjaman membeli bot dan peralatan lain tidak diambil peluang oleh nelayan kalau untuk sektor yang lain mm. beras dan juga untuk subsektor buah-buahan dan sayuran. Kenapa peluang-peluang seperti ini mereka tidak ambil? Kerana ini adalah untuk masa depan mereka juga. itu saya sebutkan tadi bahawa kesedaran. Kesedaran sebab seperti saya sebut tadi, ianya sudah menjadi satu budaya. Ah okay. uh, sudah sudah sebutkan daripada awal. Jadi, tadi. Ianya ke... sudah satu budaya. Uh -huh. Kebergantungan tu merupakan satu budaya. Uh -huh. uh, misal sebab itu sekarang ni misalnya kita uh, nelayan yang turun dan balik daripada laut Mungkin kita wujudkan pasar-pasar nelayan di setiap kawasan pentadatan yeah. mm -hmm. supaya mereka boleh jual sendiri. Kalau dulu, mereka, saya dipahamkan, mereka bawa balik saja uh, uh, ikan mereka, mereka letakkan, mereka terus balik. Dan orang tengah lah yang ambil timbang dan sebagainya, mereka terima duit saja. tak tahu berapa timbangan dan sebagainya. Itu yang saya fahamkan. Mm -hmm. Jadi ini merupakan sikap. Sikap ini yang saya sekarang ini nak ubah. ...sumpah juga pesawah. Pesawah misalnya. Kita tawarkan... ...naikkan apa nama, harga belian padi. 800 lebih di Kelantan. Saya selaraskan seluruh Malaysia. Di Kedah uh, 1050... ...saya selaraskan menjadi 1200. Tetapi saya katakan kepada mereka... ...boleh 1200 dengan syarat... ...pemutuan sebenar. Tetapi akhirnya tidak dapat dilaksanakan. Kerana biasanya... Berdas sampai bila potong, tak boleh lebih daripada maksimum yang patut dipotong. Misalnya, potongan padi. Saya dah arahkan tidak lebih daripada 20%. Tapi saya dah beritahu, tidak boleh selama-lamanya begini. Uh -huh. Mereka mesti berusaha untuk tingkatkan mutu supaya boleh dapat uh, potongan yang lebih rendah. Uh -huh. Sebab kalau saya terus kekalkan kepada 20%, apa kata kalau misalnya petani yang betul-betul menjalankan kerja mengikut SOP yang ditetapkan, mereka dapat potongan 18%. Uh -huh. Dan kawan dia yang sebelah, padi dia mungkin kena potong 30%. Uh -huh. Langsung tidak ada mutu. Tapi kerana kita dah hadkan, maka dia dapat 20%. Jadi siapa yang nak bekerja, uh, bekerja keras, uh -huh. jaga dengan baik sawah padi mereka kerana kalau kita tak kerja bagus pun, kita akan dapat 20% juga. Uh -huh. Jadi ini bagi saya, perkara ini tidak boleh dikekalkan lama dan saya telah menetapkan bahawa uh, tahun depan ataupun tahun 2016 uh -huh. atau 17 kita akan tengok nanti bahawa apa pun mesti kepada mutu yang sebenar. Jadi uh -huh. mereka perlu uh, merubah dari segi cara pendekatan, cara... ...mereka menanam padi, uh -huh. cara mengawal, cara menjaga dan sebagainya... ...supaya uh -huh. mutu dapat dikatakan. Uh -huh. Jadi 2014, jihad perangi orang tengah. Itu tajuk besarnya. Tajuk besar. Dan untuk 2015, saya rasa datuk kena tukar sikit. Jihad petani, peternak, nelayan memerangi orang tengah. Itu lagi spesifik. Dato' Sri? Boleh kita fikirkan, pertimbangkan. Uh -huh. Tapi dari segi slogan kementerian masih lagi kita kekalkan kerana mm -hmm. jihad memerangi orang tengah ni bukan untuk tahun 2014 tetapi okay. berterusan, berterusan. Okay. sehingga sampai Raya lah kot sebab mm -hmm. saya pun tak tahu lagi lepas pelayar ada di mana kan mm -hmm. jadi insyaallah pastinya <laughs> okey apa pun Datuk Seri saya melihat juga satu bumbung yang besar sebenarnya yang perlu diberikan perhatian adalah transformasi sektor pertanian itu sendiri dengan rantaian nilai kerana ya. semuanya berada di bawah satu bumbung ya. ya di kalangan pemborong pengeluar malah orang tengah itu sendiri sentiasa berada jadi mungkin transformasi secara keseluruhannya dalam usaha membantras golongan orang tengah ini betul. Yalah dari segi sebenarnya dari segi pihak kementerian sebenarnya ramai orang yang menganggap bahawa peranan kementerian ini daripada pengeluaran sehingga kepada uh, pengguna. Sebenarnya peranan kementerian kita sebenarnya sebetul-betulnya hanya di peringkat di peringkat pengeluaran. Di peringkat pengeluaran. Terasawah tu kita hanya jaga uh, petani saja. Pesawah itu dari segi uh, apa nama peranan sebenar kementerian. Peranan sebenar kementerian kita tingkat pengeluaran dan masih sama untuk uh, tingkat pendapatan petani. Cuma kenapa kita terlibat di orang tengah? Orang tengah ni sebenarnya pemborongan dan sebagainya. Dan itu sebenarnya di segi undang-undang di bawah kementerian lain. Sebenarnya bukan di bawah kementerian kita. Tetapi yang kita libatkan terlibat di dalam orang tengah ni kerana kita tahu kerana orang tengah inilah yang menyebabkan pendapatan petani tidak dapat ditingkatkan mm -hmm. itu akhirnya dan harga kita, barang sekarang dan, dan itu tingkat. akhirnya kita yeah. tingkatkan sebenarnya mm -hmm. kalau bet, sebetul betul saja kita hanya jaga pesawah... kita hanya jaga nelayan mm -hmm. kita hanya jaga pengeluar buah buahan yang lain tu sebenarnya bukan tanggungjawab kita mm -hmm. tapi nampaknya apa yang dilakukan oleh kita mm -hmm. sudah encroch uh, sudah rentas, rentas sempadan kepada sempadan. kementerian lain ya, pada, pada. Mm -hmm. tapi Jadi, yang pentingnya, apa yang kita lakukan akan dapat memberi kesan yang besar kepada pendapatan petani dan layanan pendapatan. Baik, Dato' Sri, rakan-rakan Facebook juga terus memberikan komen tentang tajuk kita pada malam ini, Perangi Orang Tengah. Dan dinyatakan juga sebenarnya dalam perihal ini, kerajaan tiada siung dalam menyelesaikan... Taring. Ya, tak ada taring. Kita baru nak tumbuh taring sebenarnya. Uh -huh ya kita baru nak tumbuh tarikh sebab saya saya katakan jihad kita baru bermula 2014 uh -huh. fokus kita peringkat awal ni adalah dari segi uh, peranan kita adalah untuk mengubah apa nama attitude mengubah sikap uh -huh. dan juga dalam masa yang sama dari segi peringkat pengeluaran dan uh, dari segi peringkat pengeluaran saja dan kita sekarang sedang menuju ke arah yang saya sebut tadi yeah. dari segi menguasai keseluruhan rantaian nilai dan kalau kita dah menguasai keseluruhan rantai nilai, saya percaya taring kita akan panjang waktu yeah. itu. Cuma sekarang kita baru mula. Jadi tentu sajalah kita tidak ada taring yang panjang lagi. Mm -hmm. Dan kan itu jugalah dengan kenyataan Dato' Sri sehari dua, tiga hari yang lalu ya tegas. Dan arahan itu berbentuk arahan atau bagaimana sebenarnya? Sebenarnya tidak boleh dikatakan arahan. Okay. Sebab untuk memboikot ini uh -huh. dan sebagainya. Untuk menggunakan kuasa pengguna ini adalah seperti juga saya sebutkan tadi uh, dalam memerangi orang tengah, sikap. Yeah. Itu adalah datang daripada pengguna sendiri. Uh -huh. Cuma saya tekankan bahawa pengguna mempunyai pun kuasa. Sebab saya lihat daripada banyak yang dalam media sosial dan sebagainya. Ramai yang seolah-olah mengatakan ini adalah tanggungjawab kerajaan semata-mata. Uh -huh. Ya, kerajaan. Dan saya cuma nak memberikan uh, penerangan kepada rakan-rakan di dalam Facebook uh, secara rakan-rakan Facebook saya. Saya interact dengan dia orang mengatakan bahawa tanggungjawab untuk melindungi kepentingan pengguna ini bukan semata-mata terletak di tangan kerajaan tetapi juga terletak di tangan mereka. Uh -huh. Kerana mereka merupakan pengguna dan mereka merupakan majoriti di dalam negara ini. Sedangkan pendiaga merupakan golongan minoriti. Uh -huh. Bagaimana golongan minoriti boleh menentukan harga dan sebagainya dan boleh manipulate, manipulasi golongan majoriti. Uh -huh. Sepatutnya golongan majoriti yang menentukan apa yang golongan minoriti nak buat. Jadi sebab itu saya kata pengguna mesti menggunakan kuasa. Apabila pengguna menggunakan kuasa, tentu saja akhirnya peniaga yang minoriti ini akan mengikut kehendak pengguna. Jadi itu saranan saya. Sebenarnya bukan arahan. Saya tak boleh beri arahan tapi saranan. Tak tak mungkin saya boleh beri arahan. tapi saranan Datuk itu telah disambut. Saya amat bangga dengan perkembangan terbaru di dalam hmm. negara kita. Empat tahun saya di Kementerian Perdagangan Dalam Negeri. Kempen Kesedaran pengguna. Satu pengguna, satu suara. Itu uh, tagline yang saya sediakan waktu itu. Berbagai-bagai kempen dan sebagainya. Tapi mungkin waktu itu seolah-olah tidak ada... ...keperluan agaknya uh -huh. untuk uh, pengguna bertindak. Tetapi pada hari ini, kebetulan... ...mungkin pengguna rasa fed up dengan keadaan yang berlaku. Apabila minyak naik, harga barang naik. Tiga kali harga minyak turun... ...berbagai-bagai alasan tidak, tu tidak turunkan harga. Jadi mungkin kerana... Uh, pengguna sudah agak fad up tentang perkara ini, tiba-tiba saya mengeluarkan saranan, ianya uh -huh. bertemu. Uh -huh. Jadi itu tiba-tiba mencetuskan satu fenomena yang yeah. mana semua orang pada hari ini, dalam media sosial, di mana-mana, bercakap tentang kuasa pengguna. Uh -huh. Jadi saya, tapi saya dah beritahu di dalam Facebook saya. Selama ini pun, banyak kes-kes yang lepas. Saya beri contoh satu uh, kopi punya kedai lah. Uh -huh. Saya tak mahu sebut di sini. Saya bukan kata suruh boikot kedai kopi tersebut. Saya cuma beri contoh. Contohnya, kedai kopi tersebut dah beberapa kali ada timbul isu yang melibatkan soal Kesijilan, kesijilan halal. halal. Orang Melayu bila sebut pasal itu marah. Pengguna marah. Tetapi selepas itu hilang macam itu saja pergi juga. Jadi saya kata, yang patut kita buat bukan setakat marah. Bukan setakat kita marah di dalam Facebook dan sebagainya, tetapi tindakan. supaya sekarang ni, kesedaran dah timbul tapi adakah setakat kesedaran bercakap sama-sama kita dengan slogan pengguna kuasa pengguna setakat itu ataupun ada disusuli dengan tindakan uh -huh. itu yang lebih penting adalah tindakan ya dan apa yang pasti dan menarik untuk kita lihat saranan Datuk Seri itu telah pun disahut dan alangkah indahnya Datuk Seri atas dasar solidariti yang ditunjukkan itu seluruh masyarakat semanya memboikot penyaga-penjaga yang ingkar ya untuk menurunkan harga kerana kesan akhirnya adalah pengguna yang menanggung kos sara hidup yang semakin tinggi. Baik Datuk Seri, kita berehat sekali lagi dan kembali selepas ini. Baik, saudara, sikap orang tengah pastinya haloba dan pasti mencari keuntungan. Dan bagi petani, penternak dan nelayan mereka sebenarnya boleh berdikari dengan syarat mengubah sikap dan percaya penuh kepada usaha kerajaan dalam membantu mereka untuk meningkatkan pendapatan. Sementara kerajaan di bawah Kementerian Pertanian telah pun memperkenalkan tahun jihad Uh, perangi orang tengah bermula tahun lalu dan akan diteruskan ke masa-masa yang akan datang. Baik, uh, Datuk Sri, saya juga melihat ya dari segi perjalanan Kementerian Pertahanan ini bukan kali pertama untuk hmm. saya lihat uh, segala perjalanan Kementerian malah telah pun diperkenalkan Taman Kekal Pengeluaran Makanan yang berpusat. Malah ini boleh kita fokuskan kerana jika pihak kerajaan, pihak Kementerian fokus kepada perkara ini maka saya jamin bahawa kuasa orang tengah itu dapat dikurangkan. Sebenarnya, kalau dulu di segi uh, taman orang kekal makanan ini, mereka mengeluarkan. Tetapi di segi untuk uh, mengambil hasil makanan itu tidak tidak ditumpukan. Okay. Ya, dia tak, tumpukan. Misalnya mereka mungkin mengeluarkan uh, buah-buahan daripada dari situ. Uh -huh. Tapi soalnya ke mana mereka nak hantar. ...biasanya mungkin mereka hantar sendiri. Uh -huh. Masa itulah orang tengah akan datang... ...untuk mengambil buah-buah mereka. Uh -huh. Ataupun sayur dan sebagainya. Uh -huh. Pada hari ini, oleh kerana jihad itu... ...maka kita uh, mengujudkan pusat pengumpulan. Uh -huh. uh, kita pihak yang amat berhormat Perdana Menteri... ...telah pun meluluskan. Untuk kita mengujudkan di setiap daerah... ...satu pusat, pusat pengumpulan. pengumpulan. Maknanya petani yang mengeluarkan... ...secara kecil-kecilan, uh -huh. yang tak banyak... Uh -huh. ...dia akan boleh setengah tu mungkin akan bawa sendiri ke pasar tani. Uh -huh. Pasar tani merupakan satu outlet yang okay. kita sediakan untuk petani menjual sendiri. Uh -huh. Mereka bawa daripada ladang jual sendiri. Kita akan ada uh, sekarang dah ada 500 lebih pasar tani uh -huh. dan dan kita akan ada sehingga 1000 pasar tani menjelang tahun 2020. Uh -huh. Tapi mungkin tak semua orang yang ada ada minat untuk berniaga. Ada setengah tu tanam dan jual. Uh -huh. Jadi kalau dulu tanam dan jual Maka orang tengahlah yang akan mengambil uh, hasilnya. Uh -huh. Tapi sekarang kita wujudkan pusat pengumpulan okay. supaya mereka boleh hantar ke pusat pengumpulan dan FAMA uh -huh. ataupun uh, lembaga pertubuhan peladang kawasan yeah. akan bantu untuk jual produk-produk mereka. Uh -huh. Tapi dalam setahun ini apa peranan FAMA, Datuk Sri, Dalam membantu uh, perangi orang tengah ini sebab FAMA... peranan FAMA adalah lebih yeah. uh, kukuh di situ. FAMA membeli produk daripada petani-petani membeli produk-produk petani untuk dibawa ke uh, pasar tani dan uh -huh. sebagainya, ya. Uh, cuma banyak lagi perkara yang perlu dilakukan. Saya tidak kata Fama uh, telah uh, apa ni, selesai menjalankan ataupun perfect dari segi kerja dia. Uh -huh. Banyak lagi isu-isu yang ditimbulkan. Uh, misalnya di pasar tani sendiri. Di pasar tani yang diwujudkan oleh Fama, uh -huh. Saya masih tidak berpuas hati misalnya kerana uh -huh di dalam pasar tani itu sebut masih lagi ada peniaga-peniaga yang menjual di pasar tani itu yang membeli barangannya bukan daripada direct daripada petani uh -huh. tetapi membeli daripada orang tengah iaitu daripada pasar borong dan sebagainya. Uh -huh. Dan saya telah mengeluarkan arahan bahawa kita hanya benarkan mereka berniaga di pasar tani sehingga bulan Jun tahun ini. Selepas itu kita akan keluarkan mereka. Uh -huh. Kita nak semua peniaga di pasar tani sama ada membawa produk mereka sendiri atau mengambil daripada pusat pengumpulan tadi atau mereka sendiri mengambil produk petani untuk dijual ataupun produk ikan mereka ambil daripada nelayan ataupun pusatan nelayan untuk jual di pasar tani. Kerana objektif pasar tani diwujudkan bukan seperti pasar biasa. Tetapi untuk memberi ruang kepada petani untuk berniaga, menjual produk mereka sendiri ataupun ambil daripada petani direct supaya jual di situ. Jadi kita akan tukar. Saya akan tukar konsep pasar tani. Saya percaya mungkin ramai yang yang akan terkeluar. Okay. Tapi bagi saya bukan numbers, bukan jumlah peniaga, peniaga. pasar tani mm -hmm. yang penting tetapi mesti kualiti untuk kita bantu petani, produk petani dapat mm -hmm. direct secara terus dijual di pasar okay. tani. Okey. Lagi satu saya melihat peranan farmar ini, Datuk Seri. Eh? Mungkin farmar mengambil harga lebih murah berbanding orang tengah yang menyebabkan petani, peternak, nelayan beralih ya. kepada orang tengah. Itu pun salah satu daripada Uh, aduan yang saya terima. Misalnya harga yang dibeli terlalu rendah. Ya? Uh, saya dah, pada tahun ini kita dah tetapkan bahawa Fama, misalnya buah-buahan yang tak berapa kualiti. Kalau mereka beli buah, dulunya mereka beli buah kerana mereka nak pasarkan buah tersebut. Kadang-kadang buahnya kualitinya agak kurang. Jadi mereka beli dengan harga yang murah. Tapi saya saya kata sekarang ni jangan fokus kepada beli dan jual buah secara a uh, fizikal buah. Uh -huh. Tetapi mungkin pharma perlu dirikan kilang untuk memproses buah tersebut untuk dijadikan bahan lain. Misalnya katakan beli buah uh, durian. Durian. Durian orang kampung uh -huh. mungkin mesti murah. Saya saya pun dengar kadang-kadang kalau di Bukit Gantang tu saya difahamkan 50 sen, 70 sen. Tentu saja orang kampung tidak akan mendapat keuntungan. Saya kata, kita tak perlu beli buah tu untuk jual buah tersebut. Kalau buah tu memang hak, tak ada tak ada kualiti, kita akan beli dengan harga rendah sebab kita tahu kita, kalau farmer jual dia akan dia akan menjual dengan harga rendah. Tetapi kalau kita nak jadikan perkara lain. Aiskrim durian. Mm -hmm. Durian krip, dan sebagainya, tentu kita boleh beli dengan harga yang lebih tinggi. Kerana kita akan jual buah durian yang diproses tadi untuk jadi perkara-perkara lain dan kita boleh jual dengan harga yang tinggi. Uh -huh. Jadi, saya dah minta supaya PAMA ubah dari segi pendekatan. Okay. Bukan setakat beli dan jual, tetapi beli dan proses untuk membuat perkara lain. Uh -huh. Dan satu cadangan lagi, Datuk Sri. Uh, jika dilakukan penetapan harga shilling pada peringkat pengeluaran lagi untuk barangan-barangan seperti buah-buahan sayur-sayuran boleh dilakukan bagi memastikan di end nanti pengakhirannya harga tidak terlalu tinggi. Belum lagi kita kita fikirkan perkara tersebut eh sebab untuk meletakkan harga uh, harga, harga yang tetap harga uh -huh. yang ditetapkan agak sukar juga kerana buah-buahan dan sebagainya yang dia mempunyai kualiti yang berbeza. Okay. Jadi kadang-kadang agak sukar. Jadi kita perlu fikirkan secara lebih dalamlah kerja seperti ini. Mm -hmm. okay. Jadi dalam kita bicarakan tentang uh, jihad perang orang tengah ini, Datuk Sri dan dikaitkan juga dengan isu-isu yang melatari uh, Datuk Sri sendiri. Sikit sebanyak memberikan uh, kita uh, untuk melihat kembali tentang suara pengguna. Walaupun ya, belainan kementerian dalam perjuangan yang berbeza juga namun atas satu tanggungjawab. Ya. Saya rasa Datuk Seri juga mempunyai tanggungjawab. Malah ya. Datuk Seri juga pernah menduduki kerusi ya. di KPDNKK. <tuh> dari sudut suara pengguna di mana kekecewaan kalau dapat diterjemahkan oleh Datuk Seri sendiri. Dari segi tindakan. Seperti saya sebut tadi dari segi tindakan. Yang pertamanya dulu kesedaran di pengguna ni memang agak kurang. Dari segi saya ingat dari segi peratusannya kita tergolong dalam negeri yang yang rendah dari segi peratusan kesedaran pengguna ni sebenarnya uh -huh. ya dan uh, itu dari segi kesedaran yang sedar pun dari segi tindakan juga uh -huh. agak agak kurang kita cuma komplain dan sebagainya dan dari segi isu ni sebenarnya dari segi isu kenapa saya terlibat kerana saya lihat Uh, perlunya saya terlibat walaupun di kementerian lain uh -huh. tetapi kerana uh, kenaikan harga dan harga tidak turun ini kesannya adalah kepada kerajaan ya kepada kerajaan apabila harga barang naik ya harga barang naik kena uh, minyak naik dulu yeah. BN BN telah dipanggil sebagai barang naik uh -huh. parti yeah. BN dan ini dijadikan sebagai isu oleh pihak pembangkang. Uh -huh. Ya, pembangkang menjadikan BN sebagai isu kerana harga barang naik dan tiba-tiba hari ini barang turun. Uh, minyak turun. Barang tak turun. Jadi saya agak skeptikal, agak-agak rasa sangsi. Uh -huh. Sama ada peniaga ini benar-benar jujur ataupun ada agenda-agenda agenda lain. Uh -huh. Kerana disebabkan barang tak turun, orang marah pada kerajaan. Adakah ini satu perkara yang sengaja dilakukan untuk menyebabkan kemarahan kepada kerajaan. Jadi sebab itu saya sebagai anggota kabinet saya rasa bertanggungjawab untuk memastikan bahawa isu yang yang digunakan oleh pembangkang untuk uh, attack serang kerajaan kerana harga ini mesti kita selesaikan. Uh -huh. Ya. Okey, jadi dalam mengubah persepsi uh, bahawa kementerian dan apa yang berlaku ini adalah salah kerajaan kerana tidak berjaya menurunkan uh -huh. harga barang apa usaha pihak kementerian ya uh, sekarang ini saranan datuk telah pun uh, berikan dan saranan itu disambut namun ada pihak yang memandang uh, serong hmm. dan tak boleh menerima tentang apa saranan yang diberikan itu jadi apa lagi tindakan yang akan datuk sui jalankan secara saya saya tidak boleh misalnya memanggil persatuan pengguna dan sebagainya hmm. jadi saya haraplah saya harap Kementerian yang berkaitan Uh -huh. Saya pun dah di, uh, saya tengok dalam uh, televisyen tadi bahawa yeah. Kementerian yang berkaitan Kebidang akan memanggil uh, semua uh, pemborong, uh -huh. uh, pengusaha dan sebagainya untuk mengadakan perbincangan minggu depan. Mungkin itu salah satu cara untuk uh, mereka berbincang untuk mengurangkan harga dan sebagainya. Uh -huh. Jadi peranan itu sebenarnya uh, banyak yang boleh dimainkan oleh Kebidang dan saya percaya, uh -huh. saya yakin. Saya yakin kepimpinan DKI akan melakukan sesuatu yang akan menguntungkan kita semua. Uh -huh. Dan pengakhiran hmm. cerita apa yang telah pun diviralkan ini kita uh, telah pun menerima daripada kenyataan yang amat berhormat Perdana Menteri dan pastinya bagi pihak-pihak yang masih lagi tidak boleh menerima saranan uh, Datuk Seri apa hmm. yang boleh Datuk Seri nyatakan pada mereka pada malam ini. Saya harap mereka ni yang tidak boleh menerima dan sensitif. Uh -huh terutamanya seolah-olah saya menyerang satu kaum dan sebagainya. Sebenarnya mereka perlu lihat secara yang lebih besar. Yeah. bigger picture. Apabila saya sarankan supaya kita memboikot uh -huh. peniaga-peniaga yang degil untuk menurunkan harga barang. Apa yang patut mereka lihat adalah yang pertama saranan saya itu. Dan yang keduanya mesti melihat kesan saranan itu kalau pengguna-pengguna -peng benar-benar memboikot mereka yang degil untuk tidak turunkan harga. Mm uh -huh. kadang Kerana kesannya, apa, kalau kesannya harga akan turun, yang mendapat faedahnya adalah pengguna. Yeah. Sama ada pengguna itu Melayu, sama ada pengguna itu Cina, ataupun pengguna itu India, atau Kadazan, Dusun, Dayak uh -huh. dan sebagainya. Kesan daripada seruan saya itu adalah yang perlu kita lihat. Uh -huh. Yang mereka perlu perlu lihat kesan daripada seruan saya harga barang turun benefitnya atau pedahnya kepada semua orang. Uh -huh. Jadi itu yang lebih penting yang mereka tumpukan uh -huh. bukan daripada perkara-perkara kecil yang sedang dimainkan pada hari ini. Uh -huh. Ya. Dan kepada pengguna sendiri. Ya. Dato Sri, ya. saranan kepada pengguna pengguna mempunyai kuasa, inilah masanya. Pengguna menggunakan kuasa dia untuk memastikan apa yang dilakukan itu menguntungkan pengguna sendiri. Mm -hmm. Baik, Dato' Sri saya kongsikan juga sedikit di mana Perdana Menteri uh, juga sebenarnya menyarankan semua pihak agar menghentikan pertelingkahan berhubung kenyataan uh, Dato' Sri Ismail Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob mengenai harga barang kerana perbuatan supaya itu menuju kepada polarisasi kaum dan dalam satu kenyataan yang dikeluarkan oleh uh, Pejabat Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak menegaskan uh, teguran yang dibuat Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani itu ditujukan kepada semua penyaga tanpa mengira kaum supaya menurunkan harga barang Berikut ikutan penurunan harga minyak. Dan Perdana Menteri sebelum ini juga telah bertegas akan membela dan menjaga kepentingan semua kaum. Mengenai kenaikan harga barang, Kabinet mencadangkan pengguna menggunakan kuasa beli mereka untuk memaksa peniaga menurunkan harga barang serta bijak berancang perbelanjaan. Dan kerajaan juga mahu peniaga bersikap bertanggungjawab dan bertimah rasa dalam menentukan harga barang selari dengan perunan harga minyak. Baik, yang pasti pihak Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani ...masih lagi dengan jihad perangi orang tengah. Jadi kepada orang tengah yang sedang menonton pada malam ini... ...Dato' Sri, apa amaran Dato' Sri kepada mereka? Sebenarnya bagi saya orang tengah ada dua. Orang tengah yang bertanggungjawab... Ya. ...dan orang tengah yang tidak bertanggungjawab. Uh -huh. Kepada orang tengah yang tidak bertanggungjawab... ...jihad itu adalah untuk mereka. Uh -huh. Dan mereka boleh menjadi orang tengah yang bertanggungjawab. Jadi peranan saya kepada mereka. Uh -huh. Jadilah orang tengah yang bertanggungjawab. Jika tidak, kita akan perangi mereka habis-habisan. Uh -huh. Dan untuk Hulu Balang-Hulu Balang, balang Datuk Sri yang ada di hadapan kita, bagaimana untuk sama-sama langkah sederap dalam memerangi orang ya. tengah ini? Setiap agensi mempunyai peranan masing-masing dan saya percaya jika kita bekerjasama bersama-sama dalam sama agensi uh -huh. bersama dengan persatuan-persatuan nelayan bersama dengan pertubuhan peladang ya. kita pasti akan menjayakan jihad perangai orang terkai. Uh -huh. Baik, terima kasih banyak Dato' Sri dan terima kasih juga kepada Hulu Balang-Hulu Balang Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani yang sentiasa berada di belakang Dato' Sri untuk sama-sama dalam memerangi ataupun jihad memerangi orang tengah ini. Jadi terima kasih juga kepada rakan-rakan Facebook yang memberikan pandangan, komen dan juga soalan dan terima kasih juga kepada anda yang bersama dialog bersama saya pada malam ini. Dengan itu assalamualaikum dan salam satu malaysia.